Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, malam ini kita ingin berbincang sesama. Bab kelima dalam top 1. Hukum kehidupan kedua iaitu hidup mengasihi Allah. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, selamat malam. Semoga Tuhan memberkati kita apabila kita mempelajari bagaimana mengasihi-Nya. Saudara dalam Yesus Kristus, sasaran pembelajaran untuk unit ini, atau bab ini adalah untuk mari kita bersama belajar, ketahui bagaimana hidup yang mengasihi Allah. Saya pernah berkata, apa yang paling bernilai dalam dunia ini adalah kasih. Maksudnya, kita perlu kasih Tuhan dan juga kasih orang yang sesama kita. Saudara-saudari, selepas kita belajar daripada bab ini ataupun ini, kita akan memahami bahawa menyatakan apa itu mengasihi Allah. Dan kita juga akan merasai kepentingan untuk mengasihi Allah. Mengasihi Allah bukan untuk kebaikan Allah saja, tetapi untuk kebaikan kita. Dan biar kita membuat satu keputusan untuk mengambil tindakan yang nyata untuk mengasihi Allah. Apabila kita ketahui dan kita membuat keputusan dan kita juga bertindak untuk mengasihi Allah, kita akan diberkati dengan selama-lamanya. Saudara-saudari yang saya kasihi dalam Yesus Kristus, siapa yang ingin hidup dalam dunia yang penuh dengan benci dan tidak ada kasih? Kalau tidak ada kasih, tidak ada senyum. Kalau hanya benci, hati kita menjadi susah dan berat. Daripada beberapa bab yang lalu, kita tahu bahawa sekiranya tidak ada kasih, kita akan hidup dengan begitu kecewa. Kita akan hidup dengan begitu berputus asa. Tetapi kerana tanpa ada kasih. Tetapi saudara-saudari, penyelamatan Yesus Kristus sekiranya tidak datang kepada kita, kita akan binasa. Dalam 1 Yohanes bab 4 ayat ke-10 jelas berkata bahawa inilah kasih, bukan kita telah mengasihi Allah, tetapi Allah telah mengasihi kita dan mengutus anaknya supaya melalui dia dosa kita diampunkan. Setiap orang ada dosa, kita perlu ampunan daripada Tuhan Bapa Allah melalui Kristus Yesus, anak tunggal Tuhan Allah yang telah diutus, telah mati di atas salib dan juga telah dibangkitkan demi mengasihi kita, demi menyelamatkan kita. Sebenarnya tahukah Anda, bukan umat manusia saja yang memiliki kasih. Allah menciptakan kita, mengasihikan kita, bahkan secara terbuka berharap kita untuk mengasihinya. Tuhan Bapa Allah juga adalah Tuhan yang penuh dengan kekasihan. Dan Tuhan Bapa Allah, Tuhan Yesus Kristus dan Tuhan Roh Kudus, mereka adalah Tuhan yang penuh dengan kasih dan menunjukkan kasih kepada manusia. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, Markus 12 ayat ke-30, Tuhan Yesus berpesan kepada pengikut-pengikutnya, kasihi Tuhan Allah dengan sepenuh hatimu, dengan segenap jiwamu, dengan seluruh akalmu, dan dengan segala kekuatan. Di sini kita lihat hati, kita lihat jiwa, kita lihat akal, dan kita lihat kekuatan. Kesemua ini kita sembah kepada Tuhan dengan hati yang kasih sepenuhnya. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, pernyataan Markus 12 ayat ke-30 boleh dijejak daripada ajaran Musa terhadap umat Israel yang telah dicatat dalam buku ulangan, kitab ulangan bab 6 ayat ke-5 yang berkata, kasihilah Tuhan Allah kamu dengan segenap hati. Tunjukkanlah kasih itu dalam cara hidup dan perbuatan kamu. Katakan Tuhan Yesus, ini juga tercatat dalam kitab Injil yang lain. Saudara-saudara, kalau kita ingin membuat satu kesimpulan terhadap daurat Tuhan, kita akan kata itu adalah kasihilah Allah dan juga kasihilah orang sekeliling kamu. Dalam Matius 22 ayat ke-37 berkata, kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu,
dengan segenap jiwamu dan dengan seluruh akalmu. Lukas 10 ayat 27 pula berkata, kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu, dengan segenap jiwamu, dengan segala kekuatanmu, dan dengan seluruh akal. Yang sepenuhnya ini mengangkat sebagai satu orang, individu, a person. Kalau kita cakap a person, satu perseorangan, dia memang ada jiwa, dia memang ada hati, dia memang ada kekuatan, dia memang ada akal. Dengan kesemua ini dikasih kepada Tuhan dengan sepenuhnya. Dalam pemahaman orang Ibrani, apabila kita kata mengasihi Tuhan dengan segenap hati, apa maksud hati? Hati merupakan pusat kehidupan dan dasar kelakuan seseorang, seperti yang telah ditunjukkan dalam buku Asam, di mana kata Balaba ayat 4 ayat ke-23 dia kata seluruh keputusan adalah daripada hati dan juga pokok bagi hikmat. Oleh itu, selain sepenuh hati, segenap jiwa dan segala kekuatan mengasihi Allah, Yesus mentambahkan lagi seluruh akal. Kebijaksanaan untuk mengasihi Tuhan Bapa Allah. Tetapi para sarjana membuat penjelasan tentang kata-kata itu. Hati merujuk kepada emosi manusia. Jiwa menunjuk kepada ketekatan. Akal itu menunjukkan kepada kesedaran, dan kekuatan itu merujuk kepada tubuh jasmani. Mari kita ulang. Ada para sarjana membuat penjelasan terhadap kata-kata itu. Hati menunjukkan kepada emosi manusia. Emosi itu ada rasa gembira, ada rasa benci, ada rasa marah. Tetapi kesemua emosi kita serah kepada Tuhan. Kita serahkan hati kepada Tuhan, maksudnya kita ingin mengasihi Allah dengan hati, dengan emosi kita. Kita gemar apa yang Tuhan gemar, kita benci apa yang Tuhan benci. Kedua, jiwa itu membuat satu keputusan, satu kedekaan. Kita teka untuk mengasihi Tuhan Allah, dan kita tiap-tiap hari kita akan mau membaca Alkitab, tiap hari kita mau bertentang dengan dosa, tiap hari kita mau membuat sesuatu demi kemuliaan Tuhan. Itu kedekatan, itu memang keputusan. Maksudnya, kalau kamu tidak gembira, tapi Tuhan hendak kamu buat sedemikian, kamu sudah juga membuat kedekatan untuk mengikut firman ataupun kegemaran Tuhan. Akal itu menunjukkan kesedaran. Kamu sedar, kamu tahu apa yang kamu buat. Dan kemudian dengan kesepenuh kekuatan, dengan bukan saja kita ada kedekatan, tetapi kalau kita ada bertindak, kita akan menggunakan kekuatan tubuh fisika kita untuk bertindak, menunjukkan kasih kita kepada Tuhan. Itu adalah tidak benar kalau kamu kata saya kasih Tuhan, tetapi kamu tidak mau menyembah Tuhan, tidak mau datang ke kebaktian, tidak mau datang untuk menunjukkan hati yang kamu kasih Tuhan. Ataupun penjelasannya, kata-kata ini membawa maksud kita harus mengasihi Allah sepenuhnya seperti cara hidup Yesus mengasihi kita, tanpa simpan sehingga sanggup mengandaikan nyawa kita. Saudara-saudari, kasih kepada Allah mesti sepenuhnya. Dan kata lain, ia harus melebihi segala sesuatu. Bagaimana menilai kasih kita terhadap Allah itu melebihi segala sesuatu. Terdapat satu penunjuk yang mudah, yaitu sanggupkah Anda melepaskan segala sesuatu mengikut Yesus Kristus? Kita ketahui dalam Markus 10 ayat 17 sampai 22 terjadi sebuah cerita di mana ada seorang yang di mana ingatkan kita untuk mengasihi Allah daripada mengasihi kebenaran. Ketika Yesus meneruskan perjalanannya, ada seorang lelaki lari ke arah Yesus. Dia sujud di hadapan Yesus lalu berkata, "Guru yang baik, apakah yang harus saya lakukan supaya memperoleh kehidupan yang sejati dan kekal?" Tetapi Yesus kata, "Mengapa kamu mengatakan aku baik?" Tanya Yesus, "Tiada seorang pun yang baik kecuali Allah. Kamu tahu akan hukum Allah? Jangan membunuh, jangan berzina, jangan mencuri, jangan berikan kesaksian palsu,
jangan mentipu, menghormati ibu bapa, juga kita kata orang itu saja. Yesus Kristus bertanya ke semua seorang ini, apa yang jawab oleh muda itu? Pemuda ini kata, saya telah menurut semua hukum ini, dan penuh kasih Yesus memandang orang itu lalu berkata, tinggal satu perkara saja kalau perlu buat. Pergilah jual segala yang kamu miliki, berikan uangnya kepada orang miskin, maka kamu akan boleh hadap surga. Kemudian marilah ikutlah aku. Apabila orang itu mendengar kata-kata Yesus, mukanya muram dan terus meninggalkan tempat itu dan susah hati kerana dia sangat kaya. Di sini Yesus terus menunjukkan dengan membuat kebaikan itu tidak dapat membeli kamu kehidupan yang kekal. Dia hendak membuat sesuatu untuk memperoleh kehidupan kekal. Dia susah hatilah dan juga menunjukkan dia tidak mau ikut apa yang Yesus Kristus kata. Sebab dia hendak tanya Tuhan Yesus, buat apa saya baru memperoleh kehidupan kekal? Tetapi dalam Alkitab kata bukan buat apa, tetapi dengan iman dalam Kristus Yesus. Matius bab 10 ayat itu tiap juga memberitahu kita mengasihi Allah menghalus melebihi orang yang paling dekat dalam hidup kita. Tuhan Yesus berkata, siapa yang lebih mengasihi bapa atau ibunya daripada aku tidaklah menjadi pengikutku. Ini bukan panggil tidak dia mau mengasihi bapa dan ibu, tetapi dia kata kita perlu mengambil Yesus Kristus sebagai tempat pertama dalam jiwa kita. Demikian juga sesiapa yang lebih mengasihi anak lelaki atau anak lebih perempuan daripada aku tidak layak menjadi pengikut aku. Itu bukan maksud tidak boleh mengasihi anak kamu, tapi dia hendak membuat Tuhan seperti pertama dalam jiwa kamu, lebih daripada anak kamu. Itulah baru kasih yang Tuhan kata akan diberkati. Sebab kalau kita tidak mengasihi Tuhan dulu, kasih kita terhadap anak adalah akan salah. Apakah kita mengasihi Allah sepenuhnya? Dalam 2 Tesalonika bab 3 ayat 5 berkata demikian, semoga Tuhan membimbing kamu untuk lebih memahami kasih Allah dan ketabahan yang diberikan oleh Kristus dengan bersandar kepada diri sendiri. Kita tidak mampu, tetapi syukur kepada Allah dan pertolongannya kita mampu. Marilah kita dengan hati yang begitu benar hati. Dia tahu dengan Tuhan, dengan pertolongan Tuhan, saya boleh. Kalau dengan diri sendiri, tidak dapat saya mengasihi Allah sepenuhnya. Kita perlu sandar diri kepada Tuhan sepenuhnya. Kalau kita dengan diri sendiri, kita tidak dapat untuk mengasihi Tuhan Bapa Allah. Saudara-saudari, dalam Yohanes 14:21, sesiapa yang menerima dan melakukan perintah aku mengasihi aku. Di sini menunjukkan perkara yang kedua. Orang mengasihi Allah adalah orang yang mentaati firman-Nya. Kalau kamu kata kamu kasihi Allah, tapi kamu tidak menunjukkan diri menurut kepada firman-Mu, kamu adalah bohong. Tetapi sesiapa taat kepada firman, orang itu mengasihi Allah dengan sempurna. Itulah tanda kita hidup bersatu dengan Allah. Saudara, apabila kita kata tidak adalah kepunyaan Tuhan, kita bersama dengan Tuhan, Yesus Kristus bersatu kita, maka kita menunjukkan kedekatan, kekuatan hati kita dan jiwa kita kasih Tuhan Allah sepenuh. Yosua bab 22 ayat 5 berkata, pastikanlah bahawa kamu taat kepada hukum yang diberikan oleh Musa. Kasihilah Tuhan Allah kamu, laksanalah kehendaknya, patuhilah perintahnya, setialah kepadanya dan mengabadikan kepadanya dengan sepenuh hati dan jiwa. Dalam Mazmur pun cakap sedemikian, kamu yang kasih akan Allah, bencilah kejahatan. Jelaslah kelihatan bahawa orang yang mengasihi Allah adalah orang mentaati firman-Nya, yaitu mereka patuh kepada perintah Allah dan mentinggalkan segala. Maksud di sini, apabila kita mau mentinggalkan, kita akan meninggalkan segala dosa. Dalam ayat ke-10. Saudara-saudari, kita perlu mengetahui satu perkara, yaitu apa? Bagi yang mematuhi sebahagian dari firman Allah, walaupun mengasihi Allah tetapi tidak sepenuhnya. Tuntutan Allah ialah mengasihi Allah dengan sepenuhnya. Saudara-saudari, kalau kita boleh mengasihi Allah, kita akan diberkati. Kita bersandar kepada pertolongan Allah untuk mengasihi Allah sepenuhnya. Maka orang yang demikian akan diberkati.
Buku Loman, kitab Roma bab 8 ayat ke-28 kata apa? Dia kata tiada satu boleh memisahkan kita dengan Allah. Kita harus mengetahui. Kita perlu tahu bahawa Allah mengendalikan segala hal segala menghasilkan yang baik bagi orang yang mengasihi Dia dan yang sudah dipanggilnya sesuai dengan rencananya. Apabila kita menghadapi apa-apa susah, kita tahu Tuhan akan membuat kesemua untuk kebaikan bagi mereka yang mengasihi Tuhan. 1 Korintus 4:8 ayat 3 berkata, tetapi orang yang mengasihi Allah yang dikenal oleh Allah. Daniel berkata dalam kitab Daniel bab 9 ayat keempat berkata, ya Tuhan Allah, Engkau besar dan kami memohon Engkau. Engkau menepati perjanjianmu dan Engkau sentiasa mengasihi orang yang mengasihi Engkau dan yang mentaati perintahmu. Daripada petikan Alkitab di atas, dia tahu mengetahui bahawa orang yang mengasihi Allah sekurang-kurangnya daripada petikan Alkitab di atas, kita tahu mengetahui bahawa orang yang mengasihi Allah, dia akan memperoleh 3 berkat yang berikut. Yang pertama, Allah memberikan kebaikan kepada mereka. Allah memperkenalkan mereka. Maksudnya dia dikenal oleh Tuhan Bapa Allah. Tuhan tahu kamu dan Tuhan akan mengasihi mereka. Sebenarnya ini amalannya orang yang tidak mengasihi Allah. Dalam buku kitab Lukas 11 ayat 42. Dia kata, kalau orang, malah kamu orang Farisi, kamu membeli seperuh daripada selasih minggu dan herba lain kepada Allah, tetapi kamu mengabaikan keadilan dan kasih kepada Allah. Mereka tidak membeli dengan hati yang setia, jujur. Mereka tidak sebenarnya mentaati firman Tuhan, hanya tunjukkan saja. Perkara-perkara itulah yang seharusnya kamu berlaku tanpa mengabaikan kewajipan lain. Maksudnya mereka hanya membuat seperuh dan tidak menjaga ibu bapa mereka. 1 Korintus 16 ayat itu berkata, terkutuklah orang yang tidak mengasihi Allah. Jadi kita menjemput semua ahli membincangkan aspek manakah anda tidak cukup mengasihi Allah. Cuba belajar melancang tindakan yang khusus untuk membaiki aspek yang kita cukup mengasihi Allah. Misal kata, kita boleh bincang bagaimana kita punya saat teguh yang tetap pada setiap hari. Adakah kamu berhenti berkumpul bersama, menyertai kebaktian kelompok kecil? Adakah kamu ada rancangan untuk berinjil kepada kawan yang belum ketahui Kristus, saudara-saudari yang saudara mara yang belum ketahui Yesus? Adakah kamu berancang untuk melayani Tuhan? Saudara-saudari, selepas kita bincang ini, saya ingin buat kesimpulan. Nanti kita baru bincang, tapi biarlah saya buat kesimpulan. Allah mengasihi kita. Allah juga mengharapkan kita mengasihinya. Sebenarnya mengasihi Allah juga merupakan respon kita terhadap kasih. Tuhan bagi kasih kita, maka kita kasih. Seperti yang dikatakan oleh pemazmur dalam Mazmur 116 ayat 1. Aku mengasihi Tuhan kerana Dia mendengar seruanku. Dia mendapat mendengar permintaan maafku. Kita kasih Tuhan sebab Tuhan adalah Tuhan yang benar-benar kasih kita. Marilah kita bersandar kepada firman Tuhan untuk mengasihi Allah dengan sepenuhnya dan dengan taat firman-Nya sedang menjadi seorang yang diberkati. Kita lemah, adakala kita memang tidak berikut firman Tuhan, tetapi marilah kita taubat. Marilah kita berdoa pertolongan daripada Tuhan. Berilah berkat kepada kita untuk mengasihi Tuhan. Salah satu ajaran penting bagi gereja Metodis ialah seorang Kristian boleh menjadi kudus dengan kesempurnaan dalam kehidupan di dunia ini. Apa maksud? Apa maksud? Jangan salah faham. Sia-sia faham. Kita tidak akan buat salah lagi, tidak akan dosa lagi apabila kita di dunia ini. Maksud pengasas penutus John Wesley menggerak pengalaman berkudus ini sebagai kesempurnaan Kristian. Apa maksud? Kesempurnaan Kristian adalah ajaran yang berasaskan kekal Paulus. Filipi bab 3 ayat 12, 15, Solusi 1 ayat 28. Bila John Wesley dia bertafsir dalam ayat suci, dia kata ada seseorang Kristian yang mungkin bagi seorang Kristian untuk mencapai tak kesempurnaan asalkan dia bukan sengaja jatuh ke dalam dosa. Maksudnya kita sentiasa ingin mengasihi Tuhan, tidak putus. Mungkin kita akan dosa lagi, tapi kita akan taubat dengan cepat. Definisi terhadap kesempurnaan Kristian dalam mengasihi Allah
dengan sepenuh hati, dengan sepenuh jiwa, dengan seluruh akal muda. Nampaknya jika seorang Kristian yang ingin mencapai kesempurnaan, haruslah mengasihi Allah dan kesemuanya. Untuk ayat suci, kunci pada malam ini adalah kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu, dengan segenap jiwamu, dengan seluruh agamu, dan dengan segala kekuatanmu. Mari kita berdoa bersama. Oh Tuhan Bapa di surga, kita puji Tuhan sebab Tuhan ingin memberi kita berkat untuk mengasihi-Mu dengan kesemua jiwa kita, dengan kesemua akal kita, segala hati kita, dan juga dengan kekuatan kita. Oh Tuhan, bantulah kita menjadi jemaat Tuhan yang bertaubat dari dosa, tidak mau sengaja masuk dalam dosa, tetapi sentiasa mengasihi Tuhan, mencapai kesempurnaan dalam kasih. Oh Tuhan, kita berdoa. Dengan nama Kristus Yesus kita berdoa. Amin. Semoga Tuhan memberkati kita.